difahamkan gimana YB nak pergi saman tu tapi YB tak hadir. Saman? Saman daripada PKR. Saya tak tahu hal tu. Kiranya YB tak terima notis lah untuk datang semalam. Datang ke mana? Katanya akan terima saman lah daripada peguam tapi tak. Katanya YB tak datang. Dan datang ke mana? Saya tak tahu. Saya tak dapat surat datang ke mana. I don't have any knowledge about that. Sebelah saya dengar ni. Terkejut dah saya dengar. Dia kata antara saya tak ada terima apa-apa. Okay.